Alhamdulillah, alhamdulillahil qail walladzina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ashhadu wa nashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ibadallah ittaqullah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah wa'lamu anna Allaha syadidul iqab. Sadaqallahul azim. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, mimbar sentiasa berpesan untuk kita mencapai takwa di sisi Allah. Takwa yang menyebabkan kita berjaya untuk meletakkan kebaikan di atas muka bumi Allah dan tidak redha dengan kekufuran yang terjadi di atas muka bumi. Sidang Jumaat ini adalah zaman untuk kita mengembalikan semula semangat perjuangan dalam jiwa kita, membangunkan kembali jati diri, tahu apa fungsi sebenar orang Islam, apa yang dituntut oleh syariat kepada kita, dan paling mustahak semua orang berperanan untuk meletakkan Islam berada di tempatnya kembali. Inilah hikmah. Hikmah adalah wada'a syai' fi mahallih, letakkan satu benda itu di tempatnya. Hari ini Islam tidak berada di tempatnya. Islam berada jauh daripada kekuatan dan kehebatan, kerana umat Islam yang harus meletakkan kehebatan dan kekuatan ini. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut di dalam Suratul Anfal ayat ke-39, Allah merakamkan waqatiluhum hatta la takuna fitnah. Hendaklah kamu memerangi mereka yang menentang Islam sampai hilangnya fitnah. Wa yakuna ad-din kulluhu lillah, wa yakuna ad-din kulluhu lillah, dan kamu meletakkan Islam itu semuanya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuntutan untuk meletakkan Islam ini di tempatnya tidak pernah dianjak oleh Al-Quranul Karim. Sidang Jumaat, ketika Sultan Salim yang pertama memerintah dan menjadi ketua kepada kerajaan Osmaniyah, Khilafah Al-Islamiyah,
Ketika itulah didapati bahawa Portugis telah pun berjaya menawan Melaka. Sultan Salim yang pertama ini mengadakan hubungan terus dengan Sultan Aceh yang bernama Sultan Iskandar Muda. Sultan Iskandar Muda ini melakukan suatu tindakan untuk mengelakkan fitnah kekufuran, untuk mengambil kembali Melaka daripada dijajah oleh orang-orang Portugis. Sultan Salim menghantar 40 orang pakar strategik dan mereka yang tahu tentang selok-belok perperangan, kekuatan macam mana nak membebaskan Melaka daripada penjajahan Portugis. Walaupun ada bantuan daripada kerajaan Osmaniyah kepada Aceh, yang ketika itu Aceh sejak daripada zaman Sultan Alauddin Riayat Shah telah pun mengadakan hubungan dengan kerajaan Osmaniyah. Kenapa kita cerita pasal kerajaan Turki ini? Kerana kena faham, ini kerajaan Osmaniyah pelindung khilafah Islam, menjadi penaung kepada seluruh wilayah Islam. Sebab Islam bukan hanya agama peribadi, dia juga agama dauli, agama yang berbentuk individu, dan agama ini juga membentuk bagaimana memerintah negara. Sebab itulah Osmaniyah mengadakan hubungan terus dengan Nusantara, wakil Nusantara, bermula sejak daripada zaman Sultan Sulaiman Al-Qanuni yang memerintah akan kerajaan Turki pada masa itu. Sudah pun mengadakan hubungan dengan Sultan Alauddin Riayat Shah, Sultan Kerajaan Aceh sebelum daripada menjadinya Raja Sultan Iskandar Muda. Jadi Iskandar Muda meneruskan legasi hubungan Daulah Islamiyah bersama dengan Daulah Aceh yang juga melaksanakan Islam. Niat mereka menghalau keluar Portugis daripada negara Melaka. Sebanyak 14 kali percubaan yang dibuat untuk menghalau Portugis keluar daripada Melaka, tapi sepanjang 14 kali itu tewas. Bermula daripada 1537 sampai 1574, tewas dan tewas. Kenapa tewas? Kerana pada masa itu yang sanggup, yang mahu, yang inginkan dibebaskan Melaka hanyalah sebuah kerajaan yang bernama Aceh, yang masih kuat berpegang dengan paksi Islam, yang nakkan kembali semula Melaka diletakkan di bawah kerajaan Islam dan tidak duduk di bawah kerajaan lain. Saya tak mau panjangkan kisah ini sebab hari ini bukan cerita sejarah. Tetapi yang saya nak panjangkan adalah ada dua sifat manusia Muslim bila berdepan dengan fitnah. Fitnah bukan ada domba. Fitnah bila Islam tidak berada di tempatnya. Fitnah bila Islam sedang duduk di bawah. Apa sifat orang Islam bila menghadapi fitnah ini? Ada dua sifat. Pertama, mereka yang bersifat macam Sultan Iskandar Muda. Mereka yang menyambung Sultan Iskandar Muda adalah Sultan Iskandar Thani. Mereka yang terus menentang penjajahan adalah seumpama Sultan Salim, sampailah kepada sultan-sultan berikutnya. Mereka ini mewakili kelompok yang tidak membiarkan Islam jatuh di bawah, dan mereka mencuba dan terus mencuba untuk meletakkan Islam di tempatnya kembali. Tapi ada satu kelompok lagi, mereka juga Islam, mereka juga beriman kepada Allah, tapi mereka tidak sanggup untuk menghalau fitnah. Mereka tidak suka untuk mengeluarkan kekuatan mereka bagi menjaga Islam dihadapi oleh fitnah. Mereka dalam keadaan meredai dan mengizinkan.
Mereka-mereka inilah yang mengekalkan penjajahan hingga 100 tahun. Portugis berada di tanah Melayu 100 tahun. Kita merdeka baru 61 tahun. Lama lagi orang-orang Portugis bertapak di tanah Melayu, campur pula dengan penjajahan Inggris 300 tahun, 400 tahun lebih umat Islam berada di bawah naungan dan dokongan daripada orang-orang yang tidak Islam dan menentang Islam. Kenapa orang Islam reda? Sebab mereka tidak merasakan kekuatan untuk membangunkan agama. Sebab tu hari ini kita boleh memilih. Saya mencadangkan pada hadirin yang mendengar khutbah, boleh memilih sama ada untuk berjuang ibarat Sultan Salim yang tidak reda dengan kekufuran, akan terus berjuang dan berjuang walaupun akhir sekali kematian yang dihinggapi, walaupun akhir sekali dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi orang begini walaupun mati tidak rugi. Atau yang kedua, kita berhak memilih untuk menjadi mereka yang reda, tunggu dan lihat, dan tidak ada kekuatan untuk membangunkan apa-apa. Kalau ditanya saya, apakah pilihan ustaz? Saya berkata pilihan saya adalah menjadi seumpama rangkap syair yang disebut oleh para ulama, Ish azizan ambut syahidan, Ish azizan ambut syahidan. Hidup sebagai orang yang mulia, mati sebagai seorang yang menegakkan Islam, dan walaupun terpaksa berdepan dengan syahid. Biar kita memilih kehidupan itu, kerana tidak ada ruginya memilih kehidupan itu. Sebab yang tidak berjuang pun pasti mati, yang berjuang pun pasti mati. Sebab itulah Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita dalam apa yang kita sebut, walladzina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Allah kata orang-orang kafir mereka akan tetap membantu sesama mereka. Orang kafir akan menguatkan kekuatan sama-sama mereka. Ini saya maksudkan kafir yang menentang Islam. Mereka akan menguatkan sesama mereka. Illa taf'aluh takun fitnatun fil ardh wa fasadun kabir. Bila kamu tidak melaksanakan Islam, kamu lemah, kamu biar, kamu tidak bergerak dan kamu tidak berganjak. Kata Allah, takun fitnatun fil ardh, pasti akan jadi fitnah di atas muka bumi. Islam tidak berjaya didaulatkan, umat Islam menjadi lemah, kekuatan mereka tidak ada, dan akhir sekali wa fasadun kabir, merebaklah kefasadan di atas muka bumi. Bila kita memilih untuk melihat, tidak berjuang untuk menegakkan sesuatu. If'al ma syi'tum, if'alu ma syi'tum, buatlah apa yang kita hendak. Khutbah sudah pun tamat, tetapi harus kita memilih kita nak berada di side yang mana. Bersama Sultan Salim, dibangkitkan bersama Umar Al-Khattab, berjuang bersama Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi, ataupun menjadi kelompok yang tunggu saja, tidak ke mana-mana, yang hanya menanti-nantikan Islam diletakkan semula di tempatnya. Terserah kepada kita untuk menjadi kelompok yang mana siru ala barakatillah, berjuang lebih mulia daripada tidak berjuang, menjadi orang yang mengambil tahu pasal Islam lebih mulia daripada mereka yang hanya memikirkan peribadi. Mudah-mudahan Allah letakkan kita di tempat yang betul, perjuangan yang betul, urusan yang betul, tindakan yang betul, dan kita sangat bermanfaat di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan itu terjadi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah, usikum wa nafsi bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil mursalin waradallahumma an ashabihi wa qarabatihi wa azwajihi wa zurriyatihi ajma'in. Allahumma ighfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilayka bi nabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi aini inayatika rabbaniyah wa bi hifzi biqaitika sabnaniyah Jalal Malal Muazzam Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haj Ibn Al-Marhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj fi amni wa salahi wa afiyatin bimannika wa karamika ya dal jalali wal ikram. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kekuatan kepada kami ya Allah, bagilah kemampuan kepada kami untuk bermanfaat di atas muka bumi Allah. Kau tidak jadikan kami sia-sia, Kau jadikan kami ada tujuan. Mudah-mudahan kami mencapai dan mendapat tujuan kami ya Allah. Bantulah kami, semoga kami tahu apa tujuan kami berada di atas muka bumi. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'azukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salam.